anda semua. Ulang suara, ulang suara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anda semua yang sedang menonton live saya pada malam ini. Alright, so kita nak mulakan live kita pada malam ini. So sebelum saya mulakan, adakah anda boleh mendengar suara saya dengan jelas? So, kalau anda boleh mendengar suara saya dengan jelas, bolehlah komen dekat bawah ni. Komen je dekat bawah, tulis jelas. So, kalau anda mendengar suara saya dengan jelas, anda boleh komen dekat bahagian bawah ni. Maksudnya tulis jelas ni. Supaya saya tahu anda boleh mendengar suara saya. So, Alhamdulillah, setelah beberapa eksperimen, akhirnya saya punya skrin pun dah jadi okey. So, dapatlah anda tengok saya bergerak-gerak sikit. Tak adalah sangkut-sangkut macam sebelum ni kan. Alright, so malam ni kita nak bercerita mengenai satu topik, iaitu satu topik yang agak menarik topik yang hangat diperbahaskan cik kawan-kawan lah. So malam ni kita nak bercerita kepada anda mengenai satu topik, iaitu topik siri 25. Sebab berniaga selalu tak untung ataupun sebab berniaga selalu rugi, ini kesalahan-kesalahan yang biasa kita lakukan. Alright, so tajuk kita malam ni, sebelum tu terima kasih kepada Sukila Zainul Abidin sebab komen. Alright, so terima kasih juga kepada anak-anak yang komen sekali. Alright, jadi tajuk kita malam ni berkaitan dengan marketplace. So kalau anda nampak muka saya ni muka apa? Muka marketplace kan? So marketplace ni apa? Marketplace ni tempat-tempat untuk kita berniaga lah. Platform-platform yang disediakan untuk kita berniaga, contohnya seperti Shopee, Lazada, Facebook Marketplace, eBay, Amazon dan sebagainya. Cuma pada malam ni saya nak sentuh topik yang agak best, iaitu kita nak sentuh satu platform je, iaitu platform dekat Shopee ataupun dekat Lazada. Tapi contoh-contoh yang akan saya berikan, kebanyakannya adalah di Shopee sebab saya sendiri buat perniagaan melalui Shopee. So saya tunjukkan contoh kepada anda ni, contoh di Shopee. Dia nampak lagi jelas, lagi real. Lagi real dan lagi senang masuk lah. So kita tunjuk satu contoh, iaitu saya akan tunjukkan melalui masalah-masalah yang berlaku di Shopee. Tapi anda boleh apply juga dekat marketplace yang lain sebab marketplace-marketplace yang lain ni dia lebih kurang sama je. Dia lebih kurang sama and anda boleh apply juga dekat tempat-tempat lain. Alright, so saya nak tanya kepada anda. Saya nak tanyalah kepada anda, adakah anda pernah menghadapi masalah seperti ini ? Okay, sebelum tu minta maaf kalau anda tengok saya panas sini, panas sana, panas sini. So nampak kan saya tengah pandang-pandang, kita betulkan kamera pula. Alright, so kat sini ada satu skrin, sana pun ada satu skrin. So banyaklah skrin saya. Sini nak pandang komen-komen anda, nak tengok lah kan. Sini pula nak tengok kerja apa yang saya buat. So macam itulah, realiti kehidupan. Kita banyak markah sikit. Alright, so saya nak tanyalah kepada anda, pernah tak anda menghadapi masalah seperti ini? Nak tanyalah kepada anda ni, pernah tak ada masalah-masalah macam ni kan? Alright, so hari-hari berniaga produk di Shopee tapi kenapa makin rugi aja? Coach, boleh bantu tak? Pernah tak dalam hidup anda ataupun kepada usahawan-usahawan, seller-seller, dropship, agen-agen di luar sana, rasa-rasa ada tak masalah macam ni? Dahlah komisen yang HQ bagi sikit, lepas tu jual pula dekat dalam Shopee, makin sikit lagi. So dalam kelas-kelas saya sebelum ni, saya ada dapat macam-macam soalan. So antara soalan ni adalah macam ni, coach, kenapa bila saya ni meniaga dekat dalam Shopee, tapi kenapa bila saya meniaga ni makin lama makin rugi pula coach? So saya tengoklah, okey. So tengok masalah ni, rupanya masalah ni, dia buat macam ni. So soalan-soalan yang ditanya oleh student-student saya, mereka ni tanya berkenaan dengan platform Shopee sebab kebanyakannya memang kita ajar pun kelas Shopee and in a real time pun mereka apply kan benda tu. So antara masalah-masalahnya yang terjadi, sering terjadi, yang pertama tu lah, meniaga tapi makin lama makin rugi. So dia pun pening kepala. Bila dia pening kepala, dia pun tak tahulah nak buat macam mana kan. So antara masalah-masalahnya, siapa pernah buat? Siapa pernah buat, dah letak harga dah tapi profit makin kurang. Dia letak harga, okay, kan dalam Shopee nak masukkan produk kan kena letak harga. So bila dia dah letak harga,
kenapa makin kurang pula profit ni kan coach? Peliklah. Okay, tak apalah, tak apalah. Pergilah dekat masalah kedua. Dah buat promotion. Buat promotion untuk produk. Orang tak datang kan? Ha, Waalaikumsalam Z Muhammad. Ha, Z Muhammad, Waalaikumsalam. Dah buat promotion. Nak tarik pelanggan. Buat promotion macam-macam. Eh, kenapa makin rugi pula kan? Ha, kenapa makin rugi? So, dia pelik. Mereka ni pelik. Mereka tertanya-tanya. Dan yang ketiga, okey, tak apalah, tak apalah, tak apalah. Nak bagilah free shipping. Eh, tak masukkan pula dekat dalam kos. Ha, so, ini adalah tiga masalah-masalah common. Ha, saya nak tanya kepada anda. Siapa pernah buat benda ni? So, kalau anda pernah, cuba reply pernah. Nak tengok ada tak antara orang yang join live malam ni yang pernah menghadapi masalah-masalah seperti ini. Ha. So, anda tengok eh. Anda dah letakkan harga. Ha. Masalahnya anda dah letakkan harga kat dalam Shopee. Lepas tu anda letak harga produk. Tapi makin makin kurang. Lepas tu bila nak buat promosi pula, eh, makin rugi pula kan. Lepas tu nak buat lah, takpelah. Kita nak bagilah free shipping. Eh, buat free shipping pula makin rugi. Ha, so inilah masalah. Masalah yang dihadapi oleh usahawan-usahawan kita. Ha, sebab apa tau? Sebab kita tak pernah pun rasa ataupun nak ambil tahu ataupun berfikir. Eh, sebenarnya harga memainkan peranan yang sangat penting bila anda berniaga di dalam marketplace. Ha, kita rasa kita dah buat harga tu murah. Tapi pernah tak kita terfikir kos-kos benda-benda ni sebenarnya bila kita tengok eh makin lama makin merugikan pula. Makin lama makin menyusahkan kita. So last kali jadi apa? Tak naklah meniaga kat Shopee. Shopee ni scam lah. Ah, Shopee scam pula. Orang lain boleh je buat duit dengan Shopee. Tapi kenapa kita tak boleh? Ha. Mesti tertanya-tanya kan? Mesti tertanya-tanya kenapa orang lain boleh buat sale banyak. Tapi kita ni buat sale makin rugi, makin rugi, makin rugi. So, hari ni hadirnya saya untuk membantu anda berdasarkan pengalaman dan apa yang kami buat. Kita hadir dengan satu method iaitu kita kena betulkan harga. Kita kena betulkan harga kita. So kita kita dah betulkan harga kita, kita dah betulkan kita punya kos tu nanti, barulah apa yang kita jual ataupun apa yang kita meniagakan dapat keuntungan. So tak kisahlah sebenarnya. Tak kisah sebenarnya anda meniaga dekat dalam marketplace ke, dekat dalam website ke, melalui Facebook, WhatsApp, apa semua, banyak sangat-sangat tempat. So bila anda betulkan balik costing ni, betulkan balik harga, insyaAllah perniagaan anda makin lama makin maju. So, saya tak nak bercerita mengenai kos produk. Hari ni saya nak cerita mengenai kos kalau kita nak meniaga dalam Shopee sahaja. So, saya akan tunjukkan kepada anda contoh-contoh charge-charge yang Shopee kenakan, apa benda yang anda kena lakukan supaya bila anda nak letak harga tu, dia bukan semudah letak harga je. Dia bukan semudah letak harga. So, bila anda letak harga tu, anda buat kira-kira ni, nanti bila Shopee charge, anda takkan terasa pun. Anda takkan terasa pun benda-benda tu nanti. So, ini yang saya nak kongsikan kepada anda. Ini yang saya nak sharekan kepada anda. Jadi, kepada anda yang sedang menonton live ni, apa lagi? Jom kita sama-sama share live ni. Share, share kepada kawan-kawan, share dekat siapa-siapalah. Sahabat-sahabat kita supaya mereka ni dapat juga mendengar benda-benda ni supaya kesilapan yang berlaku, kesilapan yang kita buat tu akhirnya dapatlah dibetulkan. Nah, tak adalah tersesat lama sangat kan? Tak adalah asyik nak tersesat sahaja. Alright. So, selesai mendengar ataupun melihat masalah-masalah kita kan? Selesailah melihat masalah-masalah yang dilakukan. So, apa yang saya ingin berkongsi kepada anda secara overall malam ni, kesalahannya adalah berkenaan dengan cara meletakkan harga. Cara meletakkan harga. So, saya nak sentuh berkenaan cara meletakkan harga ni. Saya akan tunjukkan kepada anda apa sebenarnya charge-charge yang Shopee ada kenakan. Supaya nanti kita ni tak nampak, kita ni nampaklah sebenarnya benda ni yang kita tak buat, benda ni yang kita tak ambil tahu kan. So saya nak tunjukkan dekat anda. Okay, bila anda nak meniaga kat dalam Shopee, ini yang anda kena lakukan. Bila anda nak meniaga kat dalam platform ni, ini yang anda kena lakukan. Alright, so jom kita pergi kepada slide yang seterusnya, iaitu berkenaan dengan transaction. Alright.
apa yang Shopee charge? Okay, dekat dalam Shopee eh, kalau anda perasan, dia ada tiga benda yang Shopee akan charge kita kalau kita nak. Ha, tapi apa yang Shopee charge yang wajib eh, sebagai seller yang wajib bila anda mendaftar dia perniagaan, ada orang beli, apa yang dia akan charge yang pertama? Transaction fee. Transaction fee ni nak tak nak memang akan di charge. Ha. Sebab apa tau? Sebab kita ni menggunakan platform dia lah. Kita menggunakan platform dia. So dia pun charge lah kita sebab kita menggunakan platform dia. Ha. Nak buat website sendiri kan mahal. Nak kena buat website e-commerce kan? Ha. Dia charge dekat nak RM15,000 kan? So tak apalah. Tak apa, tak apa, tak apa. Kita ni pun menumpang lah meniaga dekat dalam Shopee. So bila kita menumpang meniaga dekat dalam Shopee, Shopee pun kenakanlah kita ni charge transaction fee. So berapa charge-nya? Berapa charge-nya saya akan huraikan sebentar lagi eh. Saya akan huraikan sebentar lagi. Alright. So yang kedua. Yang kedua dia ada kenakan sebenarnya dekat kita adalah service fee. Apa benda service fee ni kan? Tak pernah tahu kan apa benda service fee ni. Ha, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Jangan risau. Jangan risau. Nanti Coach Jeff akan tolong anda, akan bantu anda dan terangkan kepada anda ni service fee ni apa. Ha, kita akan go through satu persatu kejap lagi. Saya akan tunjukkan kepada anda contoh supaya anda boleh faham. Alright. Dan yang ketiga sekali adalah Shopee Ads. Ha, ini adalah benda yang Shopee Ads, yang Shopee akan jalan kalau kita nak buat Ads. So tiga benda ni ada tiga benda utama tau. Benda utama yang kebiasaannya akan di charge lah. Transaction fee ni wajib. Service fee dengan Shopee Ads ni adalah pilihan anda. Kalau nak naikkan sales produk, so buatlah, join lah benda-benda ni. Bila anda join benda-benda ni nanti, dia akan ni lah. Dia akan kenakan charge-charge ini kepada anda. Alright, so jom kita tengok. Jom kita tengok dekat sini. Apa namanya? Transaction fee. Okay, so transaction fee ni apa? Transaction fee ni adalah charge ini dikira sebanyak 2.12%. Dia sepatutnya 2% je lah, tapi dah GST 6%, jadi 2.12%. Selepas GST daripada jumlah akhir yang dibayar oleh pembeli. Yang dibayar oleh pembeli ni apa? Okey, contohlah dia dah beli barang kita. Dia dah beli barang kita, dia akan totalkan semua. Harga barang, harga yang kita jual. Contoh kita jual harga tu RM35 atau harga RM35. Ada diskaun RM5 pula. So RM35 tu tolak dengan diskaun. Okey, lepas tu tambahkan dengan harga shipping. Dapatlah dalam RM34.66. So daripada RM34 ni dia akan kenakan charge 2.12%. Ini charge yang wajib. Charge ni memang wajib. Bila ada transaction berlaku je dekat dalam Shopee ni, dia akan kenakan charge ni. So, mahal ke charge 2.12% ni? Mahal ke? So, nak tengok mahal ataupun tidak, jom kita tengok real case. Siti membeli botol air buat anak beliau di Shopee. Botol tersebut berharga RM39.90 eh. Dan membayar postage sebanyak 4.66 sen. Dah tengok dekat sini tau. Tengok dekat sini, nampak tak dekat sini? Alright. So nampak kan dekat sini, ni harga botol ni. Ni harga botol PJ Max ni kan. Okay, ni harga dia RM39.90. Alright. So RM39.90 ni, tengok eh. Yang atas ni apa benda yang seller dapat. Yang bawah ni buyer payment. Okay, buyer dia bayar RM39.90. Lepas tu dia tambah pula dengan RM4.66 untuk apa? Untuk shipping lah. Untuk shipping. Alright. Untuk shipping. So dia tambah. So total dia ada RM44.56. Bila anda tengok dekat bahagian sini, tengok eh. RM44.56. Dia darab dengan 2.12% tadi. Iaitu adalah transaction fee. So berapa? Berapa yang dia charge? Untuk setiap pembelian total RM44.56, 94 sen adalah charge yang Shopee ambil. So anda boleh tengok dekat sini eh. Bila anda tengok dekat sini, harga dia RM39.90, tolak 94 sen. Jadilah RM38.96. Inilah total yang Shopee akan bayar kat kita. Itu je. Itu dia yang diambil daripada kita eh. Itu sahaja yang diambil daripada kita sebagai transaction fee. Sebagai upah
yang dia charge kat kita bila kita menggunakan platform diorang. Nampak tak? 2.12% ni, iaitu contohlah 2% ni, sebenarnya bila anda tengok daripada total harga tu pun tak sampai RM1 pun. Tak sampai RM1. Tapi contohlah kalau kita ni, contoh kalau kita ni sebenarnya berniaga menggunakan platform sendiri. Contoh ini yang contoh tadi adalah contoh clean, maksudnya dia tak ada ambil apa-apa program, dia tak ada ambil servis, dia tak ada ambil free shipping apa semua, dia tak ada. So just masuk berniaga itu je. So bila anda tengok ads apa semua pun yang ini tak ada buat. So anda boleh tengok daripada RM39.90 hanya RM1 saja digunakan sebagai kos. RM1 saja, tak sampai RM1 digunakan sebagai kos untuk anda berniaga di Shopee. So yang lebihnya apa? Lebih RM38.96 tu apa lagi untung. Untung. Tolak dengan kos barang anda nanti, itulah untung yang anda dapat. So nampak tak betapa bestnya anda boleh berniaga dekat dalam Shopee? Charge yang dia kenakan pun sangatlah sangat sikit. Dan sebenarnya agak berbaloi untuk kita berniaga. Untuk kita tengoklah charge dia tu memang sangat-sangat berbaloi. So, saya nak tanyalah kepada anda. Anda rasa okey ke tak okey? Yang transaction fee yang Shopee kenakan ni. Anda rasa okey ke tak? So, kalau anda rasa okey, boleh tak komen dekat bahagian bawah ni tulis okey. Saya nak tengok. Adakah anda rasa charge yang Shopee sediakan tu okey tak? Ataupun charge yang Shopee kenakan tu okey ke tak? Ke rasa macam ala mahal lah. Baik saya berniaga dekat profil Facebook. Murah sikit. Cuba tengok. Saya nak apa tu? Nak tanya kepada anda. Adakah anda rasa berbaloi ataupun tidak? So Anis Kazman, okey. Okey, Anis kata okey. Alright. So jom kita cuba, jom kita try tengok pula kenapa saya katakan dia okey. Kenapa saya katakan dia okey. Okey. Jom kita tengok berbandingkan dengan harga 94 sen tu, anda tengok anda tengok Shopee ni dia melakukan banyak sangat promotion. Dia melakukan banyak sangat promotion yang kita kira kalaulah dia tak buat promotion macam ni memang susah nak dapat orang masuk ke dalam website dia. Anda boleh tengok dengan promotion-promotion Shopee lakukan ni, banyak sangat promotion, habis jutaan ringgit apa semua, dia hanya kenakan 2.12% je untuk kita punya satu produk transaction tu. So, rasa okey ke tak okey? Mestilah okey kan? Alright, terima kasih kepada Esri, sangat okey. Haikal, okey. Stan Lawa pun cakap okey. Sebenarnya memang sangat okey, sangat berbaloi pun untuk anda join, untuk anda join berniaga di Shopee. Sebab charge dia pun tak adalah mahal. Tapi tengok promotion yang dia buat. Yang ini saya kira sebagai free promotion. Yang mana dia buat setiap 1-1, 2-2, 9-9, 10-10. So promotion-promotion ni, Shopee dia habiskan duit dia. Dia buat promotion, dia charge kat kita sikit je. Itu baru satu Itu baru satu yang Shopee kenakan. Alright. So, Jom kita tengok pula yang charge yang kedua ni benda apa. Yang saya cakap tadi kan. Dia ada charge yang kedua tadi. Iaitu yang pertama tadi kita tengok apa tadi? Yang pertama tadi kita tengok bahawa dia ada transaction fee. Transaction fee ini adalah wajib. Di mana memang nak tak nak bila anda niaga kat Shopee, transaction ni ada je pembelian, kena charge. Kalau tak ada pembelian, tak charge lah. Gunalah website tu secara percuma sampailah bila-bila. Tapi bila produk anda terjual je, nak-nak anda akan dikenakan transaction fee. Alright, so jom kita beralih kepada charge yang kedua Shopee kenakan. Okay, cuma saya nak bagi tahu dekat anda, charge yang kedua ni dia adalah apa tau? Charge yang kedua ni adalah berbentuk pilihan. Kalau anda nak join boleh, tak nak join pun tak apa. So nak tahu tak benda apa yang saya nak kongsikan ni? Alright, so benda yang saya nak kongsikan kepada anda ni adalah di mana dia adalah kenakan kepada kita service fee. Charge ini dikira apabila seller mengikuti program pemasaran yang diwujudkan oleh Shopee. Charge ini adalah berbentuk pilihan saja. Tengok ada kan kita dengar, jomlah join sebagai seller, free shipping, Shopee free shipping. So ini sebenarnya, bila anda join program-program ni, dia ada dua setakat ni yang saya tengok. Dia ada Shopee free shipping dengan iaitu cashback, 10% cashback. So anda tengok dekat sini, bila anda join program ni sahaja,
Anda join program yang dibagi ni sahaja, barulah anda akan dikenakan cas. Ha, kalau tak, tak kena lah. Kalau tak dikenakan cas, ha, maksudnya ha, macam tadi lah, hanya dikenakan cas transaction sahaja. So, ha, sebelum tu saya nak minta izin kepada anda semua, saya nak minum air sekejap eh. Alright, sekejap eh. Itulah biasalah bila bercakap banyak eh. Dia jadi dahaga pula tekan ni. Alright, so. So, service fee ni dia akan kenakan cas kepada kita bila kita join program. So, program ni diwujudkan oleh Shopee. Ha, macam program ni kan, Shopee ni the best. Dia wujudkan program kepada kita, eh jomlah join. Okay, awak join saya punya program ni, free shipping ni. Siapa-siapa je yang beli produk awak, bawah RM15 dapat free shipping. Tak apa, tak apa. Kami bayar. Kami yang bayar. Ha. Dia yang bayar. Maksudnya Shopee yang bayar. Shopee yang bayar kepada kita pula, kepada ni lah. Shopee yang bayarkan bagi pihak, apa tu? Bagi pihak customer tu dia bayarkan untuk postage. Di mana postage tu harga produk tu bawah RM15. Ha. So, nampak tak? Sebab apa tau? Sebab Shopee ni dia dah ada dia punya rangkaian. Dia dah ada punya rangkaian kurier. So rangkaian kurier dia ni dia dah buat deal dah dengan orang-orang kurier ni. Anda tengok kan, kalau anda nak jual barang, anda nak post barang. Contohlah saya ambil contoh JNT. Anda post barang JNT bawah 500 gram, dia ada promosi sekarang tak sampai RM6. Tak sampai RM6. Kalau lebih daripada 500 gram, dia dalam RM9. RM9 lah, 500 gram ke 1 kilo kan. Harga dia dalam RM9. RM9 ke RM10, tak ingat lah macam tu lah harga dia. Tapi bila anda jual dekat dalam Shopee, anda menggunakan sistem apa tu, kurier Shopee ni, anda tengok kan, dia akan charge kalau barang tu bawah 3 kilo RM4.66 saja. Ha, nampak? Murah lah. Murah sebenarnya tau. So bila buyer nak beli ni, dia tak terasa sangat. Dia tak terasa sangat dia punya shipping tu. Tapi contoh, bila anda berniaga sendiri dekat dalam profil Facebook lah, konon-konon je kan. Dekat dalam profil Facebook, dekat mana-mana lah, WhatsApp ke apa yang macam social media tu kan. Bila anda jual dekat sini, okay, harga barang berapa tuan? Harga barang kita charge RM39.90. Shipping berapa? Shipping RM10. Alamak, shipping RM10 pula. Nampak eh? Bila harga shipping tambah lagi RM10? Contohlah, okay tak apa, RM39 tak boleh pakai kan? Okay, RM15. Harga barang berapa bang? RM15. Contoh eh? Harga barang RM15. Nak gunakan contoh Shopee tadi kan? Harga barang RM15. Berapa postage? Tambah pula lagi RM10. So barang dah jadi berapa? RM25. Tapi bila anda berniaga dalam Shopee, RM15 tambah lagi RM4.66 sahaja. Ha, contohlah kalau anda tak menggunakan ni kan, tak menggunakan free shipping, tambah RM4.66. Tapi bila anda join di program Shopee ni, free shipping, dia Shopee ni dia bayarkan dekat customer dia. Dia bayarkan dekat customer dia. So RM4.66 tu jadi hilang. Jadi hilang. So saya akan tunjukkanlah kepada anda dengan lebih jelas lagi dengan slide saya. Alright. So tengok eh. Ini kalau anda ni. Kalau anda tengok kan, dia punya fee ni lah. Ni adalah persen-persen kalau anda join program dia. Program. Program pula. Program eh. Anda tengok dekat sini eh. Anda tengok dekat sini. Okay. Yang transaction fee ni adalah wajib. Tengok ada bagi tahu kan. All seller. All seller nak tak nak, bila dia berniaga je, dia memang kena jual. Dia memang kena jual, lepas tu kena cas 2%. 2%. So bila dah kena ni, jadi ni lah 2.12%. Kena SST. Alright, so kalau anda join RM15 free shipping, okay, dia charge kat kita berapa? 4%. Dia charge dekat kita 4%. Okay, so nanti saya akan buat satu kiraan tau kepada anda. Saya nak tunjuk kepada anda sebenarnya sangat-sangat berbaloi, walaupun dia charge kita 4%, sebenarnya berbaloi untuk anda join juga program ni. Nak dibandingkan dengan tu kan. So bila orang beli je barang bawah RM15, dia claim free shipping, anda akan kena bayar 4%. Bila dia orang beli eh, bila dia orang beli saja eh, maksudnya kalau contoh anda ada produk RM15 dengan produk apa tu, dengan produk ni apa tu, lebih lah. Contohlah RM30 dengan RM15 kan. So dia tengok ni lah, yang free shipping RM15 ni lebih RM15, bukan bawah RM15, silap. Contohlah eh, anda ada produk RM5 dengan RM15. So bila anda jual dua produk ni, yang RM5 dia tak kena charge pun 4%. Dia tak kena charge pun 4%. So anda tengok, bila mereka ni beli barang-barang yang lebih dari RM5, lebih dari RM5, barulah anda kena charge 4%. Faham tak? Faham tak? So kalau anda tak faham,
boleh je tanya soalan dekat sini, tanya je soalan, saya akan bantu anda untuk terangkan. Alright, so itu kalau anda join RM15 free shipping. Maksudnya lebih RM15 baru dapat free shipping. Dan yang kedua ni 10% cashback. 10% cashback ni adalah bila anda join program, setakat ni dia ada dua program eh. Dia ada program free shipping, RM15 free shipping dengan 10% cashback. So bila anda join yang 10% cashback ni, Shopee dia akan bayar. Dia akan bagilah dekat pelanggan anda tu. Contoh kalau apa tu, kalau barang anda tu berapa? Barang anda tu RM100. So dia dapat 10% tu dia dapat berapa? Dia dapat dalam dalam coin lah. Ni dalam bentuk coin eh. So bila dia terpaksa bayar dekat dia akan bayarkan dekat apa tu? Dekat customer anda. Lepas tu anda akan dikenakan charge 3%. So inilah, ni salah satu. Kalau anda join yang free shipping saja, anda tak nak masuk cashback, tak apa, dia charge 4% je. Tapi kalau anda join yang cashback, anda masuk free shipping, pun tak apa, dia akan charge 3% je. So berapa yang akan kena bayar? 2%. Kalau contoh ambil free shipping, 2% campur dengan 4%, 6%. 6% ni yang akan di-charge kepada anda jika anda join program. Kalau tak join, boleh ke coach? Boleh, kena bayar 2% je lah. Bayar 2% je. Okay, so kalau anda nak join dua-dua, anda rasa best lah nak join lah dua-dua. So join lah dua-dua, kena berapa? Kena 6%. So 6% campur dengan 2% berapa? Berapa? 6% campur 2% berapa? 8% lah. 8%. So 6.36 ni campur dengan 2.12%. So benda ni lah. Benda ni nanti bila ada di transaction, anda akan dibayar. Anda akan di apa tu, di inilah, akan di ditolak bayaran tu. Sebab apa? Sebab gunakan program dia. Jadi sebagai timbal balik dia, apa yang customer anda dapat? Sebagai timbal balik dia, customer anda dapatlah free shipping. Dia beli barang tu dapat free shipping tu, seronok tau. Seronok. Bila dapat free shipping ni, orang sekarang bila nampak free shipping punya kupon, dia nampak free shipping ni push, dia punya seronok tu lain macam. Barang tu contohlah dia nak beli barang, macam contoh saya, saya sendiri. Barang yang saya nak beli, contohlah saya nak beli cawan. Okay, contoh saya nak beli cawan ni. Saya nak beli cawan ni. Harga cawan ni RM12.50. Tak cukup RM15 untuk dapatkan free shipping. Tak cukup RM15 untuk dapatkan free shipping. So apa yang saya buat? Saya akan buka dekat dalam shop tu, saya akan tengok benda apa lagi RM3. Benda apa lagi RM3 nak bagi dia jadi RM15 juga. Padahal shipping tu berapa ringgit je? RM4.66. Tapi sebabkan nak dapat free shipping tu, rasa seronok sangat nak dapatkan free shipping tu, sampai mencari produk lain nak dikombinkan. Nak dikombinkan barulah dapat apa tu, barulah dapat free shipping tu. Nampak tak? Barulah dapat free shipping tu. Lagi satu yang paling best buat apa tau? Dia pergi cari kat seller A, cari kat seller A RM12.50. Tapi sebabkan nak cari, nak cukupkan RM15, dia sanggup beli harga produk RM15, cawan yang sama dekat shop lain yang harga RM15 sebab nak pakai free shipping. Nampak tak? Nampak tak permainan ni? Tapi ini permainan ni risky sikit lah. Permainan ni, trik-trik ni rahsia lah. Tak ada cerita kat sini. Tak ada cerita kat sini. So tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Yang bahagian ni nanti kita pergi dekat next topic, iaitu kita ada, tak silap nanti kita ada file X punya topik eh. Alright, so saya nak tunjukkan balik kepada anda. Tengok eh. Kalau anda join, barulah anda akan dikenakan charge transaksi. Barulah anda akan dikenakan charge transaksi. So saya nak tanya kepada anda, setakat yang saya terangkan kepada anda ni, anda jelas ataupun tidak? Anda jelas ataupun tidak? So kalau anda jelas, boleh tak komen jelas dekat bahagian bawah ni? Saya nak tengok dekat dalam saya punya ni. Alright, okay. Soalan eh, Anis Kamal Zaman? Ya ke Kamal Zaman? Anis K. Zaman, saya tak tahulah. Alright, so soalan, coach, bukan ke semua pembeli, bukan ke semua pembeli akan ada voucher free shipping? Alright. Pernah tak jadi satu kes macam ni? Anda claim voucher free shipping, tapi bila anda nak tebus, ada shop tu dia tak terima. Ada shop tu tak terima. Kalau ada shop tu dia tak terima, maksudnya dia tak join free shipping. Dia tak join free shipping program. Faham tak? Sebab tu bila kita nak masuk je tak lepas. Masuk je tak lepas. Sebab kedai tu dia tak join lah free shipping. Memang semua customer tu dapat tau. Semua customer dia memang dapat voucher.
tapi shop yang boleh claim yang memainkan peranan. Okay, so bila anda dah beli, eh, contoh macam saya, contoh saya sendiri, saya nak beli almari. Almari harga dia RM5.50. Okay, so bila saya ada free shipping tu, Shopee bagi besar syarat. Dia bagi voucher dekat pembeli. Tapi kita sebagai seller kena aktifkan. Kalau kita tak aktifkan, kita tak dapat join. Kita tak dapat. So, kita saya pun carilah barang-barang ni kat kedai-kedai. So, saya jumpa dua kedai. Kedai yang pertama, saya dah nak beli dah ni. Tengok harga dia best. Kalau dia apa semua lawa. Tekan-tekan, alamak, tak ada lah. Tak keluar voucher yang kita claim daripada Shopee tadi. Tak keluar kan? So, tekan dekat kedai kedua. Kedai kedua ada. So saya pun beli dekat kedai kedua. Sebab apa? Rupa-rupanya bila tengok lah, seller A dia tak join program. Tapi seller B dia join. So itulah sebab semua pembeli memang dapat yang voucher free shipping. Tapi seller tu sendiri yang tak aktifkan. Itulah. Itu antara sebab dia. So menjawab persoalan tak? Menjawab persoalan ataupun tidak. Alright. So bila anda tengok, ada juga sebab-sebab lain. Iaitu macam sekarang Shopee dia memang tengah nak apa tu, nak tingkatkan ataupun nak membiasakan orang menggunakan Shopee Pay. So dia ada trik juga di mana anda kena bayar pakai Shopee Pay barulah dapat RM15 free shipping tu. So anda tengok kan, apa tu Shopee Pay ni memang sekarang tengah nak ditingkatkan sistem dia, nak dipowerkan. Sampai kan ada beberapa kedai pun sekarang dah pakai lah Shopee Pay. Dia nak lawan lah. Nak saing-saing, nak lawan Boost, tak kena ikut e-wallet kan. Dia nak sampai ke tahap tu. Tapi dia bermula dengan dia punya e-wallet sendiri. Dia guna e-wallet dia sendiri. Alright. So, alright, jom kita teruskan. Saya nak tunjukkan kepada anda contoh, contoh program tu tadi. Okay, so saya nak tunjuk kepada anda contoh program tadi. Okay, ni kalau contoh ni lah Shopee Express. Anda tengok kat sini, Shipping subsidi for normal seller. So kalau normal seller dia subsidi lah. Dia subsidi kalau ikut harga contohlah JNT. Harga sebenar JNT berapa tau? RM9 dia charge. So Shopee dia bayar lagi RM5, dia chargekan dekat customer RM4 je. Dia buat dekat Malaysia RM4 je. Dekat West Malaysia. East Malaysia tak ada lagi. Okay, so, tapi kalau dia join ni pula, dia join RM5 free shipping ni, Shopee dia tanggung semua. Dia tanggung semua. Maksudnya dia tak ada bayar apa-apa pun. Tak ada bayar apa-apa pun kat customer. So nanti Shopee dia just tolak persen dekat anda ni. Alright, ini adalah Shopee Express punya program RM5 tu. So, kalau anda macam berminat, contoh macam anda berminat nak join dia punya free shipping ni kan. So, kalau macam anda berminat nak join dia punya free shipping ni, so saya akan tunjukkan dekat anda dia punya website, tempat untuk anda ni lah, untuk anda join, sebab dia bukannya sesuka hati tau. Alright, so kalau anda nak join free shipping ni, anda kena masuk dekat dalam seller center. Okay, kejap Alright, anda kena masuk dekat dalam seller center. Pergi dekat seller center ni. Oh silap, salah pula. Kejap. Saya tunjuk kepada anda. Mana free shipping? Ni free shipping. Okay, anda kena pergi dekat dalam website Shopee Seller Center ni. So anda boleh tengok lah dekat sini. Anda kena daftar dekat sini Okay, contoh untuk yang ni. Contoh untuk yang sekarang ni. Ni website dia tau. Anda pergi je dekat Shopee Seller Center. Lepas tu daftar je dekat sini. Dekat sini anda kena aktifkan lah. Bila anda aktifkan, baru dia akan kenakan bayaran kepada anda. Cumanya sekarang, kalau anda tengok dekat dalam tempat ni nanti, dekat dalam page ni nanti, kalau untuk kurier yang dah sedia ada, kecuali pos laju. Kalau pos laju sekarang anda kena pergi daftar dekat dia punya sistem dulu, baru dia akan aktifkan free shipping untuk anda. Tapi kalau untuk JNT, DHL, Ninja Van dan sebagainya tu, dia dah automatik. Anda klik je join program, dah tak payah buat apa-apa form, terus dia akan ni. Dia akan buat untuk free shipping. Terus dia buat untuk free shipping. Tapi kalau anda nak join free shipping untuk pos laju, macam sekarang pos laju dah masuk balik dekat dalam Shopee. Bila anda nak buat untuk yang pos laju ni je,
anda kena pergi dekat dalam laman web lain. Ha, kena pergi laman web lain. Mana? Ada kita ada laman web dia. Tak pasti kat mana. Ha, so nak kena tengok balik sebab ada tadi saya cari. Ha, saya cari dia tulis kalau macam untuk yang ni ha, untuk pos laju, ha, untuk pos laju ha ni ada dia. Ha, jap eh saya tunjuk kepada anda. Alright. So anda tengok ya dekat sini. Okay, nampak? Free shipping program. How do I join Shopee free shipping? So tengok eh. Currently yang dah ada JNT, DHL, Javan dengan CityLink dah tak bayar dah. Dah tak bayar. Tapi kalau pos laju anda kena pergi dekat website ni. Kalau pos laju anda kena pergi dekat website ni, klik je. Klik je dekat sini. Lepas tu anda kena register. Anda kena register dekat sini. Barulah anda dapat join pos laju punya free shipping. Itu je beza dia. Tak banyak pun. So itulah kalau anda join yang free shipping ni. So anda join free shipping, customer anda nanti bila dia nak bayar je untuk postage tak kena bayaran. Tak kena bayaran. Cuma dia akan tolak dekat anda 4.24% je. Nanti saya akan tunjukkan pengiraan dia. Saya akan tunjukkan pengiraan dia supaya kita lebih jelas. Alright. So jom kita tengok pula yang kedua ni. Iaitu rebate. Yang rebate. Alright. So tengok yang ini rebate pula. So kalau rebate, rebate dia bagi ni lah, dia bagi dalam bentuk 10%. 10% points. So anda boleh tengok lah dekat sini, senang je. So dia selalu bandingkan non-participating dengan participate seller. Sebab dia adalah berbentuk pilihan sahaja. Alright, so ada lagi satu soalan. Satu lagi coach, kalau pembeli tu beli banyak-banyak barang, lepas tu voucher free shipping tu boleh pakai kat semua kedai yang ada free shipping atau satu kedai sahaja? Saya fahamkan. Beli banyak-banyak barang, lepas tu voucher free shipping tu boleh pakai kat semua kedai yang ada free shipping ataupun okay. Alright, so soalannya ini. Dia beli dekat banyak shop. Dia add to cart banyak shop. Lepas tu dia tanya boleh pakai ke dekat semua. Free shipping tu boleh pakai kat semua kedai yang ada free shipping ataupun satu kedai sahaja. Alright, bila kita nak beli mana-mana kedai sahaja yang ada aktifkan program ni, dia boleh claim dekat kedai tu. Dia boleh claim. Tapi biasalah perasan kan, bila nak dekat dua-dua kita boleh claim banyak. Tekan claim this voucher now. Kalau kita claim voucher daripada Shopee 3, kita dapat 3 lah. So kita boleh pakai kat 3 shop. Faham tak? Dia boleh pakai dekat 3 shop. Kalau macam kita claim tu dia kan ada kan, pukul 1 claim 1, pukul 2 claim 2. Dia macam tu. So kalau kita claim 5 voucher RM5 free shipping ni, mana-mana shop yang kita pergi yang ada aktifkan program, anda boleh claim. Anda boleh claim. Boleh je. Asalkan kedai tu ada aktifkan. So nak tahu macam mana kedai tu aktifkan tak free shipping, kebiasaannya dia akan jadi macam ni. Saya tunjukkan kejap. Kebiasaannya kejap saya tunjuk ada tak. Dia biasa ada apa tau. Anda boleh tengok kat sini eh. Okay, nampak? Nampak tak ada kat sini? So Allah besar sangat. Okay, so nampak eh. Produk ni dia join dua. Dia join dua program. Dia join dua program. So anda boleh tengok lah. Kalau ada macam ni maksudnya dia join apa? Dia join free shipping dengan 10% cashback. Dia join. So nanti dia kena charge berapa? 6.36. 6.36 campur dengan 2.12. Dia akan di-charge lah. Alright. So nampak? So macam mana nak tahu kedai tu ada RM5 ke tak? Itulah cara nak kenal pasti. Tengoklah dia punya apa? Dia punya frame. Biasa dia punya frame. Okay, macam ni pula. Yang ini dia join RM15 je. Free shipping saja. Dia tak ada yang 10%. Dia tak ada 10%. Biasa kalau yang join-join program ni, memang Shopee dia akan bagi ni lah. Dia akan bagi, apa tu, dia akan tunjuk kat kita yang mana ada promotion. Yang ni memang dia join lah. Ini dia join RM5 saja. Anda boleh tengok. Yang ini dia join 10% saja. So anda boleh tengok dekat situ. Tapi ingat eh, bila dibeli produk tu saja baru dikenakan cas. Bila anda beli produk tu saja barulah dikenakan bayaran. Kalau tidak, tak dikenakan bayaran. So jangan risau. Jangan risau. Jangan risau. Alright. So anda dah tengok eh. Okay, so tengok. Ini kalau anda gunakan yang apa tu tadi? Yang ni lah yang berkenaan dengan rebate. Rebate. Okay, faham? Boleh eh? Menjawab soalan eh? So, setakat ni, ini sahaja charge-charge yang saya akan sentuh. Sebab berkenaan dengan Shopee Ads, saya akan sentuh di dalam kelas yang akan datang. Kelas akan datang, kita akan sentuh berkenaan dengan Shopee Ads. Shopee Ads ni nanti saya akan ceritalah kepada anda.
macam mana nak buat Shopee ads, Shopee ads ni apa. So itu nanti kalau cerita sekarang dia jadi apa, jadi tak best. Mungkin saya akan ada sentuh sikit je dalam pengiraan nanti ya. Dalam pengiraan nanti saya akan ada sentuh sikit saja. Alright, so setakat ni faham tak? Kalau faham boleh tak komen jelas, sila reply jelas dekat bahagian bawah. Sebab saya nak tengok ada dia faham ke tak faham kan. Apa yang dia faham ni? Alright, so okay, cepat kita tengok ada tak faham ataupun tidak. So kita nak pergi beralih ke topik yang akan datang ni. Akan datang pula topik seterusnya. Alright, so kalau anda faham sila reply jelas dekat bahagian komen. Alright, terima kasih kepada Anis sebab jelas. Okay, so sebenarnya mudah je. Sebenarnya mudah je kalau anda nak meniaga dalam Shopee. Bila anda nak letakkan harga produk, anda kenalah tahu. Sebenarnya ada charge-charge yang anda kena masukkan. Barulah anda rasa, terima kasih juga kepada budak pro, bapak pro, jelas. Barulah anda rasa anda meniaga dalam Shopee tu tak rugi. Sebab apa tau? Okay, so saya akan bercerita. Sebelum saya masuk satu topik yang saya akan bercerita kepada anda. Terima kasih juga kepada Suyanti, Kak Noor dengan Haikal, jelas. Okay, so sebelum saya mulakan yang seterusnya, saya akan bercerita kepada anda. Kenapa saya tekankan sangat penetapan harga kena betul, kenapa ni kena betul. Sebab kita ni, contoh kita, sekarang kan ada masalah pandemik. Bila ada masalah pandemik COVID-19, ramai orang berhenti kerja, ramai orang digembar-gemburkan. Jomlah join benda ni, boleh dapat untung. Jumlah join benda ni dapat untung kamu semua. So, bila adanya masalah-masalah macam ni, ramai nak try, ramai nak cuba benda baru. Bila ada macam ni, okay, adalah diberhentikan kerja, cuba try jual baju. Diberhentikan kerja, cuba try jual makanan. Tapi, apa yang masalah yang terjadi, ya, kita tak tahu cara nak letakkan harga yang betul. Dan masalah yang kedua, kita ni bukan founder. Kita bukan founder. So, kita tak kawal harga barang. Bila kita tak kawal harga barang, kalau kita tak apa tu tak betulkan kita punya costing ni, nak meniaga dekat tempat-tempat seperti ni, nanti dia akan jadi rugi. Jangan ingat produk saja yang dekat marketplace. Contoh kalau anda meniaga dekat Foodpanda, tengok dekat harga Foodpanda macam mana. Harga dia adalah berbeza dengan harga yang anda jual. Faham tak? Perasan tak? Okay, contoh kalau harga burger tu kan, dekat kedai biasa harga dia RM3.50, tapi dekat dalam Foodpanda harga dia RM5. So, teknik ni yang saya nak ajarkan kepada anda, kenapa harga-harga dia ni berbeza. Sebab bila dia orang nak meniaga dekat Foodpanda, kebanyakannya orang tu memang akan ambil kira benda-benda ni. Lepas tu, barulah dia letak harga dekat Foodpanda. Tapi kalau orang yang tak ambil kira, burger tu harga RM3.50, dia jual juga RM3.50, tak sampai 10 hari kedai dia close. Tak sampai 10 hari kedai dia close. Sebab apa? Sebab rugi. So saya nak tunjuklah kepada anda cara-cara dia. Nak tahu tak cara-cara dia? Ini yang kita nak sentuh ni. Cara-cara dia. Alright. So cara-cara ni adalah yang pertama yang pertama apa yang anda kena ambil kira adalah klik tak nak keluar. Yang pertama anda kena tahu apa? Kos barang. Anda kena tahu kos barang. Kos barang ni adalah berapa nilai yang anda nak kena ni. Berapa nilai yang anda dapat barang tu. Contoh kalau anda agent. Anda agent. Berapakah kos sebiji kek? Anda kena tahu dulu. Biasa kan dia ada bagi harga agent, ada bagi harga stokis, harga produk. So benda ni anda kena tahu dulu. Kalau nak jual baju, berapa harga kos anda dapat daripada supplier? Contoh kalau baju tu harga RM25, kos dia berapa? RM10. Itu harga kos barang. Faham eh? Ini harga kos barang yang anda kena tahu. Alright. So, yang kedua pula. Yang kedua, berapa target profit yang anda nak? Okay. Anda dapat harga barang tu RM10. Berapa anda nak dapat untung? RM10 lagi. So, anda dapat harga barang tu RM10. Anda nak harga untung tu, anda dah, yang ini target profit ni anda dah kena kira eh. Anda dah kena kira berapa kerja, maksudnya berapa upah kerja anda, upah transport apa semua dekat dalam target profit. Yang ini saya tak nak sentuh. Yang ini kos cycle dia dah sentuh dah hari tu. Cara-cara nak masuk harga semua kan dalam bab kewangan. So, yang saya nak kira berapa target profit, maksudnya berapa yang anda nak. Contoh kalau kos barang tu RM10, anda kena nak lagi RM10 sebab kita bercerita dari pihak agent, daripada pihak dropship dan sebagainya. Bukan founder. Kalau founder dia kena tahu kos barang dalam tu overhead apa semua, itu kos barang lah. Okay, cuma kita sekarang kita nak tahu kos barang ni adalah kos berapa kita dapat dari supplier. So,
dah dapat tahu target profit berapa, kemudian barulah kita tengok charge yang Shopee kenakan. Berapa persen-persen-persen tadi. So, anda kena kira berapa persen-persen tadi supaya anda tahu, supaya anda tahu. Dan yang terakhir, apa promotion yang anda ingin lakukan dekat dalam shop anda. Bila anda ada berniaga dekat dalam Shopee kan? Okay. Apa promosi-promosi yang anda nak lakukan? Nak buat Shopee Ads ke? Anda nak buat discount ke? Voucher ke? Yang ini anda kena tahu. Yang ini anda kena tahu. Alright. So, dekat dalam pengiraan ni, saya bahagikan kepada tiga. Saya akan bahagikan kepada tiga tau. Saya akan bahagikan kepada tiga step. So, tiga step ni, nanti anda akan tengok lah. Tiga step ni nanti anda kena tengok, nak kena buat apa dulu, baru dapat harga yang best. Boleh eh? Oh, boleh eh? Oh, cik, nak tengok ada tak orang ni? Ke tak ada orang? Haa. Alright, so, jom kita pergi ke slide seterusnya. Alright, so dia ada tiga step. Yang ini saya salah tulis sikit. Alright. Yang ini saya salah tulis. Dia ada step satu, step dua. Ini saya just totalkan eh. So, dapat kos barang, target keuntungan, charge Shopee. Charge Shopee, discount dengan shipping. Ini saya letakkan dekat sini. Alright, so saya dah divide. Saya dah divide kepada bahagian dia, step dia. Okay, anda tengok eh. So, anda tengok dekat sini. Nampak tak? Nampak tak slide saya? Nampak tak slide saya ni ada apa? So kalau nampak boleh tak reply nampak? Nanti kan tak nampak rugi anda. Alright, nampak kan? Okay, nampak tak? Okay. So, ini adalah step. So, sebelum saya nak teruskan, saya nak cerita kepada anda step. Okay, penetapan harga di Shopee. Alright, so step yang pertama. Bila anda dah dapat kos barang, bila anda dah dapat kos barang, masukkan harga kos barang ni dahulu. Okay, so saya keluar. Saya nak tulis terus kepada anda. Alright. Saya nak tulis terus kepada anda. Okay, so nampak ni step pertama. Saya nak ceritakan kepada anda. So, kalau anda ada produk yang ada berniaga kat Shopee, anda boleh buat bersama-sama dengan saya kan? Anda boleh buat bersama-sama dengan saya. Okay, saya besarkan sikit. Alright, so harga kos barang. Step satu. Dapatkan nilai jualan dulu. Okay, dapatkan nilai jualan. Ni nilai jualan asal. Nilai jualan asal. Yang ini adalah yang biasa anda jual dekat luar. Yang biasa anda jual dekat luar. Dapatkan nilai dulu. Okay. Saya nak jual baju. Saya nak jual baju kan. Saya dapat harga daripada supplier berapa? Okay, saya dapatlah harga daripada supplier. Harga dia RM15. Ini saya dah deal dengan supplier ni. Saya dapat berapa ringgit? Saya dapat RM15 daripada supplier. Okay, ni kos saya. Ni kos saya. Okay, so kos saya ni RM15. So, saya target saya nak untung satu baju dalam RM10. Saya nak dapat kan, saya nak untung satu baju dalam RM10. Alright, so berapa? Saya pun tulislah dekat sini, RM10. Saya nak dapat untung saya RM10 eh. So, total jual, kalau saya jual biasa dekat orang berapa? RM25. RM25. Kebiasaan orang kita, biasalah eh, kalau macam yang tak tahu. Kalau yang tak tahu, biasa dia akan buat apa tau? Dia akan masukkan harga ni dekat dalam Shopee. Dia masukkanlah terus. Dia masukkan terus harga ni dekat dalam Shopee. RM25 tau. So, letak harga produk RM25. Lepas tu nanti bila orang beli apa semua, dia tak tahu lah harga tu kan. Dia tak tahu, dia pening. Kenapa asyik rugi? Dia buat macam ni lah. Ini masalah dia. Dia buat macam ni. Dia letak harga RM25 masuk dekat dalam Shopee terus. So nanti bila nak buat promotion, contoh dia nak buat promotion kan. Dia nak buat promotion nanti berapa? Contohlah saya cakap dekat sini kan. Okay, kalau nak buat promotion 15%. Okay, contoh saya nak buat promotion 15%. So saya pun 0.15 darab dengan 25%. So RM3.75. So bila buat promotion nanti tolak lagi untung. Daripada untung RM10, tolak lagi RM3.75. So nanti jadi rugi lah. So benda tu yang kita nak cuba elakkan. Alright, so fokus dekat sini. Dapatkan dulu harga RM25. Dah dapat harga nak jual, stop. Jangan buat apa-apa dulu, relax. Relax. Tengok step yang kedua. Tengok dekat step yang kedua eh. Okay, so tengok dekat step kedua. Kalau anda join, kalau anda nak, kalau anda tak join apa-apa kan, anda jual RM25,
Anda tak jaya apa-apa. So, berapa anda nak kena? Kira dulu dia punya charge ni berapa? 2.12%. Ha, so, kira lah. Kira, 0.212 darab dengan berapa? Darab dengan 25. Okay, so dapat dekat sini berapa? Dapat dekat sini 0.53. Okay, nampak? Kalau anda tak join apa-apa program, Shopee akan charge anda adalah sebanyak 53 sen sahaja untuk setiap barangan anda yang berharga RM25. Dah 53 sen je pun. Ha, 53 sen je, tak mahal. Tak mahal pun, tu saya cakap. 2% ni tak sampai 53 sen pun daripada total RM25 ni. Ha, kalau ada shipping, total campur sekali dengan shipping lah. Campur sekali dengan shipping berapa. Alright, so anda tengok kan dekat sini. Okay, tak apalah. Okay, coach, saya nak join yang apa tu? Saya nak join lah yang free shipping. Okay, join free shipping berapa? Join free shipping, kena bayar, kena tambah lagi 4.24%. Tak apalah, kita kira 4.24%. Darab dengan 25, berapa? 1.06. Lah, coach, kenapa murah sangat? Coach, RM1.6 sen je dia charge kat kita kan? RM1.6 sen je, daripada RM4.66 tadi, dia charge kat kita berapa? RM1.6 sen je kalau kita join program ni. So, anda bayarkan RM1 lebih untuk customer anda. Customer anda boleh happy dan dapat ni. Dan dapat free shipping. Dan banyaklah order-order anda. Murah je, tak mahal pun. Tak apalah, tak nak ambil. Tak nak join yang 4.24% free shipping. Nak join yang 10% cashback je. Tak dapat free shipping tapi dapat coin pun best kan? Okay, tak apa. So, jom kita tengok berapa pula. Berapa dia charge? 3.18 darab dengan 25. Kena darab dengan nilai harga ni ya. Semua persen-persen ni anda kena darab dengan harga ni. Anda kena darab dengan harga yang dah dapat tadi. Sebab tu saya cakap kena dapatkan dulu nilai untuk anda jual yang biasa. Okay, so darab dengan 25 berapa? 3.18 darab dengan 25 harganya telah menjadi kalkulator saya kat sini. Saya minta maaf. Kalkulator saya kat sini 0.80. So nampak 80 sen je. Tak nak bagi singgit. Tak apa, 80 sen je lah. 80 sen sahaja. Tak nak juga. Tak nak juga. Nak join dua-dua. Tak ada masalah. 6.36%. 6.36%. So anda darab je lah dengan 25. Jadi berapa? Jadilah 1.59. So nampak tak? Join dua-dua pun tak mahal sebenarnya, murah je. RM1.59 sahaja Shopee kenakan dekat kita. So kalau ikut sampai di sini kan. Kalau sampai di sini saja, so berapa yang anda akan kena charge? Okay, anda akan kena charge RM25. Okay, nampak kan dekat sini. Sekejap kan. RM25. Kalau ada yang tak faham, boleh terus tanya eh. Boleh terus tanya. Okay, nampak tak dekat sini RM25. Tolak RM0.53. Tolak lagi berapa? Kira. Tolak lagi berapa? Okey, contohlah kita ambil nak join eh. RM ni terus. RM 1.59. Kita join dulu program. Nampak menarik sikit kan? Join semua. So tolak. So berapakah keuntungan yang anda akan dapat? Berapakah jumlah keuntungan yang anda akan dapat di sini adalah, jom kita kira sama-sama. RM25 tolak 0.53 tolak 1.59. Harga dia berapa? M22.88. Nampak? Untung tak? Untung kan? Untunglah sangat. Untunglah sangat. So, nampak tak? Anda dah target dah. Anda nak RM10 keuntungan. Tapi dah tolak-tolak dengan Shopee punya ni fee apa semua. Alamak, daripada untung RM10 jadi RM8 je. Tak nak lah benda dekat Shopee. Rugi lah macam ni kan. Janganlah macam tu. Jangan macam tu. So, nampak kan? Bila anda dah dapat nilai macam ni, relax dulu. Tu baru step 2. Saya tak ajar lagi step seterusnya kan. So, relax dulu. Relax dahulu. Okay. So, dekat sini X. X. So, saya wajibkan kepada anda untuk letak sekurang-kurangnya bajet untuk X adalah 5 hingga 10% daripada nilai ni. Daripada nilai ni anda wajib letak.
Nanti bila anda nak buat ads nanti anda tak adalah rasa alah mahal lah. Mahal lah. So kita tengok eh. Contoh saya ambil contoh 5% je. 5% daripada RM25 berapa? 5% daripada RM25 kira-kira 1.25. Alright. 1.25 je. Untuk iklan, untuk ads. Untuk anda buat ads. So, lepas ni nak buat ads, janganlah terasa pula. Tak ada lah. RM1.25 mestinya kot. Murah je. Sebab, ini yang saya nak sentuh sikit. Bila anda buat ads dekat dalam Shopee nanti, ads ni nanti dapat membantu menarik trafik kepada jualan anda. So, setakat 1.25% ni anda boleh dapat banyak sangat. Banyak sangat trafik. So, nanti saya akan ajarkan lah berkenaan dengan ads ni. Okay, so contohlah kalau anda pakai 10%. 10% daripada harga berapa? 10% daripada harga adalah harga dia RM2.50. RM2.50 buat ads. Jangan main. Jangan main. Mahal ni. Mahal sangat kan? Okay, so alamak tambah lagi. Tolak lagi dengan ads. Berapa pula tolak dengan ads? Pergi lagi kat sini kan. Tolak lagi dengan ads. Aduh. Berapa? 1.25 kan? RM1.25. Aduh. Berapa ringgit? Tolak 1.25 RM21 RM21 63 sen. Ha, 63 sen. Alright. Ha, nampak? Untung dah berapa ringgit dah. Untung tak sampai RM9 ni, coach. Macam mana nak meniaga ni kan? Ha, macam mana nak meniaga? Ha, bila jadi macam mana nak meniaga ni lah yang masalahnya. So, tak apa, relax dulu. Relax dahulu. Saya tunjukkan satu persatu kepada anda. Alright. So, dah settle step yang kedua ni. Bila anda dah settle step yang kedua ni. Sebenarnya, tengok dekat sini yang ini anda kena tambah sebenarnya. Alright, nampak? Faham tak? Anda kena tambah sebenarnya dekat sini. Kalaulah dapat harga jualan anda RM25, bukannya anda tolak. Sepatutnya sebelum anda letak harga yang sebenar, tips ni yang paling penting adalah anda tambah benda-benda ni. So, daripada tolak, tukarkan ianya menjadi tambah. Tukarkan ianya menjadi tambah. Jangan kacau harga profit yang anda dah letakkan tu. Jangan kacau. Tukarkan dia. Berapa? Jom kita kira sama-sama eh. RM25 tambah 0.53 tambah 1.59 tambah 1.25. Alright. Nampak? Dekat sini harga jualan dia akan berubah. Dia akan berubah menjadi menjadi berapa? Mana nak panah yang tak jumpa kejap eh. Alright. Menjadi RM28.37. Inilah sebenarnya anda perlu lakukan tau. Ini sebenarnya yang anda kena lakukan. Bukan anda tolak. Anda kena tambah siap-siap. Harga anda nak jual RM25. Letakkan tambahan-tambahan ni siap-siap dekat dalam harga anda. Supaya bila dia tolak tak terasa. Bila dia tolak nanti tak terasa tau. Faham tak? Bila dia tolak nanti tak terasa benda-benda ni. Anda dah tetapkan dah. Anda dah tetapkan nanti dia tolak-tolak. So still akan ada untung. Untung anda tu nanti tak dikacau. So anda masukkan. Okay. Nampak eh? So dekat sini. Nampak dekat bahagian bawah ni. Letak dekat bahagian bawah ni. Anda letak dekat bahagian bawah ni. Discount. Discount dan voucher ni letak. Letak siap-siap. Okay, anda nak bagi discount 15%. Anda nak bagi discount 15%. Berapa? 15%. Okay. So 15%. RM3.75 anda nak bagi. So RM3.75 ni tambah dekat dalam ni berapa? Tambah RM3.75. So the total price yang anda akan dapat nanti adalah ini yang anda sebenarnya akan dapat. Harga ni lah yang anda kena letak dekat dalam Shopee. Jom kita tambah tambah 3.3 3.375. So dapatlah harga dia RM32.12. Okay. So nampak eh? Nampak eh? So bila anda dah letakkan macam ni, okay, this is the last price yang anda kena letakkan dekat dalam
Dekat dalam Shopee adalah harga dia RM32.12. Inilah harga sebenar yang anda kena letakkan. Faham tak? Harga sebenar dia RM32, bukan masuk RM25. Bila anda masukkan RM25 nanti, memanglah jadi rugi lah kat anda nanti. Itu yang kacaunya. Okey, so setakat yang saya terangkan kepada anda ni, jelas ataupun tidak? Saya nak tengok anda faham ataupun tidak. Faham tak? Okey ya? Okey tak dengan penerangan saya? Okey, nampak tak? Nampak tak? Okey, so mungkin akan ada orang tanya dekat saya. So nanti ini akan ada orang tanya dekat saya nanti. Dia akan tanya dekat saya. Dia akan tanya dekat saya, coach, nanti kan bila kita dah tambahkan semua tu nanti, coach, bukankah nilai dia dah lain ke daripada 53 sen nanti? Jadilah pula berapa sen kan? Jadi 60 sen pula. So bila anda dah dapat benda macam ni, bila anda dah dapat nilai macam ni kan, anda dah lebihkan dia punya harga. Bila anda dah lebihkan dia punya harga tu, dia dah tak kacau dah. Kalau dia kacau pun, contohlah anda dah target RM10 keuntungan. Kalau dia kacau pun paling-paling kurang untung anda akan dapat tu dalam RM9. Kalau anda rasa takut lagi, kalau anda rasa takut, takut tambah lagi RM2-3. Tambah lagi RM2-3 supaya apa tau? Supaya harga keuntungan anda itu tidak dikacau. Itu yang kita nak sebenarnya. Kita nak supaya kita punya keuntungan tu tak dikacau. Bila dikacau tu yang menjadi alamat coach rugilah. So, tadi yang saya tunjukkan kepada anda, yang saya tunjukkan kepada anda tadi, kenapa nak kena ada voucher apa semua tu kan? So, itu adalah salah satu teknik yang saya gunakan, iaitu kita letakkan harga supaya nampak tak? Dekat barang kita, dekat produk kita, produk kita nanti dia akan ada benda ni. Dia akan ada benda ni. Nanti adalah 15% off. Adalah 15% off tu nanti. Bila ada 15% off, bila orang tengok, wow, best ni kedai ni. Best ni kedai ni kan. Dah lah ada discount. Lepas tu ni pula apa semua kan. So, bila anda tengok nanti, tengok kan dekat sini. So, dapat nilai RM32 ni nanti kan. Bila dapat nilai RM32 ni nanti, harga still akan dapat yang ini. Harga still akan dapat yang ini. Yang ini harga sebenar. Nanti dia akan jadi slash. Nanti dia akan jadi slash. So harga sebenar dia still RM28.37. Nampak tak? Best tak? Best tak topik malam ni sebenarnya? Bila anda tahu, bila anda tahu cara macam mana nak buat kiraan-kiraan ni, barulah rasa, oh, rupanya selama ni salah. Rupanya selama ni salah. Barulah untung, coach. Barulah untung lepas ni, coach. So, anda janganlah risau. Jangan rasa risau sebab anda tak ni. Anda tak dapat keuntungan apa. Sebenarnya benda tu dah mudah. Jangan disusahkan. Benda tu dah mudah. Janganlah kita susahkan. Alright. So, tips yang terakhir. Tips yang terakhir saya nak berikan kepada anda sebelum kita tutup topik kita pada malam ni. Okay, coach. Harga saya ni, saya dah dapat harga sekian-sekian. Tapi saya rasa mahal lah, coach. Saya rasa mahal lah. Okay, cara untuk anda tenangkan diri anda, anda rasa mahal kan? Anda rasa mahal, cara untuk anda tenangkan diri anda adalah anda pergi je dekat Shopee, tengok kompetitor anda, harga dia letak berapa. Janganlah risau. Anda tengok kan, harga dekat dalam Shopee ni, anda tengok harga baju kan? Okay, harga baju dia tengok, ush. Harga cari yang sama standard. Contoh kalau harga baju dia, rupanya ada orang letak lagi mahal RM35. So kita letak dalam RM28 tu, kira still valid lah. Still valid harga dia. So jangan risau. Kalau orang lain letak murah tu, mungkin dia dapat kos dia lagi murah lah. Dia macam tu je, beza dia kalau dekat Shopee ni. So, alright. Jom kita tengok soalan-soalan. Okay. Jelas dah faham. Terima kasih. Okay. Secara awal, coach, semua Shopee percent standard ke atau berubah-ubah? Okay. Macam yang saya sentuh tadi, percent ni. Persen dia berubah mengikut apa yang kita join. Nampak tak? Persen dia berubah mengikut apa yang kita join. Kalau kita tak ada join apa-apa. Kalau kita tak ada join apa-apa, ini yang dia akan charge dekat kita. Ini saja. Ini saja yang dia akan charge dekat kita. Itu persen dia. 2.12%. Kalau kita join program dia, baru dia akan tambah. Baru dia akan tambah total benda lain. Contoh kalau kita join, barulah kita tambah. So tengok balik persen-persen dia. Dia punya persen sama saja. Dia punya persen ini je. Kalau 2%, 4%, 3%. Itu je. Dia tak berubah. Sama ada kita ambil
ambil persen apa ataupun join program apa dia yang akan berubah. Itu dia lah. Sedikit sebanyak yang akan berubah dia punya harga. Alright. Boleh eh? So nanti kepada sesiapa, ni sedikit iklan lah. Kepada sesiapa yang ingin dapatkan format ni, format ni kan. Sesiapa yang nak format ni nanti, saya nak bagi dekat dalam grup. Anda boleh pergi je dekat grup Facebook. Mana grup Facebook kan? Facebook eh, pergi dekat Facebook. Saya bagi contoh je lah dekat anda nanti. Anda pergi dekat Facebook. Lepas tu pergi je dekat Yumi Digital Channel eh. Masuk dekat dalam grup ni. Saya nak bagi anda satu file. Satu file Word. File dalam bentuk Word. Yang ni tadi. Yang ini tadi eh. Saya nak bagi dekat anda file dia. Saya bagi je lah benda ni. Nanti anda guna lah. Anda guna masuk-masuk je. Lepas tu kira sendiri. Yang ini bukan Excel. Yang ini bukan Excel. Yang ini adalah file words. Saya akan bagi satu file words. So kepada anda yang berminat nak dia punya file tu, saya akan masuk nanti, saya akan upload. So anda pergi je dekat bahagian media nanti, anda boleh download lah dekat sini je. Anda boleh download je dekat sini nanti. Media ataupun tengok dekat box ni. Nanti dia akan bagi lah. Alright. So sampai di sini. Sampai di sini saya minta maaf kepada anda kerana mengambil masa anda sedikit lebih. Sedikit lebih sebab banyak yang saya nak kongsikan kepada anda. So kepada sesiapa yang nak file tadi, boleh pergi dekat grup Yumi Digital Channel. Dekat dalam tu nanti anda boleh, inilah. Boleh tengoklah banyak lain input menarik yang kita akan berikan dekat dalam tu. Alright. So selingan. Selingan. InsyaAllah dalam masa beberapa hari lagi kita akan launchkan satu produk. Iaitu kita akan buat kelas personal coaching. Kita akan buat kelas personal coaching berkenaan dengan marketplace ni. So kepada anda yang ingin tahu dengan lebih lanjut, kita akan update nanti dalam grup. So kelas ni nanti memang kelas yang kita akan guide satu persatu eh, satu persatu berkenaan dengan marketplace. Dan jaminan dia adalah anda akan mendapat keuntungan. Anda join, dapat personal coaching oleh 4 orang coach selama 12 bulan. So di akhir 12 bulan tu nanti confirm anda boleh buat sale. Confirm anda boleh buat sale. So nanti yang ini saya akan terangkan dengan lebih lanjut lah. Di dalam live-live seterusnya dan juga di dalam grup. So kepada anda yang sedang menonton, terima kasih kepada anda. Terima kasih juga kepada anda yang join daripada awal sampai habis. Terima kasih juga kepada semua-semua yang komen apa semua. So moga dengan apa yang saya kongsikan kepada anda ni nanti dapat memberikan bantuan dan kefahaman lah. Dapat memberikan keuntungan juga kepada anda semua. So sekian sahaja daripada saya. Terima kasih kerana menonton. Anda memang terbaik. Anda memang terbaik sebab boleh join daripada awal sehingga baik habis. So sekian sahaja. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat malam. Bye. Let's go.